Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nur Asmida Arifin dalam berita 3 dimensi Institut Pembangunan dan Kecemerlangan Kepimpinan ILEAD. Salah satu usaha mempromosikan penganjuran Sukan Commonwealth Birmingham 2022 adalah menerusi penganjuran larian obor Queen's Baton Relay di mana baton tersebut akan singgah di beberapa negara sebelum tiba di Birmingham, United Kingdom. Merupakan destinasi ke-29 dalam kalangan negara Commonwealth, program larian baton Commonwealth Queen's Baton Relay 2022 telah berjaya diadakan di Padang Lintau, Kampung Tanjung Husin, Gugusan Manjoi pada 22 Januari yang lalu. Acara larian dan penyerahan obor telah disempurnakan oleh Menteri Belia dan Sukan Yang Berhormat Datuk Seri Ahmad Faizal Datuk Azumu dan turut diserikan dengan kehadiran Naib Presiden Majlis Olimpik Malaysia merangkap Chef de Mission Malaysia Yang Berhormat Datuk Syahrul Zaman Yahya serta Ketua Setiausaha Kementerian Belia dan Sukan Yang Berbahagia Datuk Jana Santiran Muniayan. Larian sejauh 5 km itu dimulakan oleh Kaunselor Politik dan Wakil Tuan Yang Terutama Pesuruhjaya Tinggi British di Malaysia selaku wakil kepada Ratu Elizabeth II Encik Tom Shepherd selaku pemegang baton pertama. Larian telah melalui 10 checkpoint di sekitar gugusan Manjoi dengan disertai 1,000 peserta terdiri dalam kalangan atlet negara, wakil-wakil agensi, belia dan penduduk setempat. Aktiviti dijalankan dengan pematuhan SOP UM Sektor Sukan dan Rekreasi di mana Jabatan Belia dan Sukan Negeri Perak turut menjalankan pemantauan pematuhan SOP menerusi Rakan Muda Sports Bubble Volunteers. Seluruh warga KBS bersama mendoakan kejayaan kontijen Malaysia di Sukan Commonwealth 2022 nanti. Demi Malaysia, Malaysia boleh. ILEAD menerusi kluster kepimpinan telah melaksanakan bengkel pemantapan tadbir urus alumni MFLS tahun 2022 di Akademi Kenegaraan Kuala Lumpur pada 22 Januari yang lalu. Yang Berusaha Tuan Haji Muhammad Haswandi bin Haji Ahmad, Ketua Pengarah ILEAD berkesempatan hadir berkongsi pengalaman dan saranan serta meluangkan masa bersama-sama penyelaras alumni MFLS di Kem Wawasan Negara dan Jawatankuasa Angkatan Belia MFLS ABM Kebangsaan dan Negeri. Menurut Tuan Haji Muhammad Haswandi, warga kerja ILEAD sama ada di Ibu Pejabat maupun Kem Wawasan Negara serta alumni MFLS di seluruh negara merupakan aset terpenting yang dimiliki oleh ILEAD dalam mencorak hala tuju dan menjayakan segala pelaksanaan program-program belia di negara ini. Beliau turut berharap agar semua ahli jawatankuasa ABM sama ada peringkat kebangsaan atau negeri dapat merancang program-program yang berimpak tinggi bukan sahaja kepada alumni MFLS tetapi yang paling penting kepada masyarakat di luar sana. Tambah beliau lagi, perkongsian sebegini diharapkan dapat mengeratkan hubungan yang terjalin khususnya buat alumni MFLS dan ILEAD dalam memantapkan lagi pelaksanaan program-program ke arah kecemerlangan kepimpinan. Organisasi amat mementingkan tadbir urus yang baik dan kepemimpinan yang berkualiti bagi memastikan kejayaan sesebuah organisasi. ILEAD telah melaksanakan bengkel pemantapan tadbir urus alumni MFLS tahun 2022 di Akademi Kenegaraan Kuala Lumpur. Bengkel yang dianjurkan oleh Bidang Tadbir Urus Pertubuhan Kluster Kepimpinan ini telah disertai oleh pegawai-pegawai ILEAD yang terdiri daripada penyelaras alumni MFLS di Kem Wawasan Negara dan Jawatankuasa Angkatan Belia MFLS ABM Kebangsaan dan Negeri. Menurut Yang Berbahagia Dr. Haji Hanafi bin Haji Harun, pengarah kluster kepimpinan, bengkel ini bertujuan untuk memperkukuhkan struktur pegawai tadbir urus pertubuhan peringkat negeri agar dapat merangka program secara efisien dengan berkolaborasi bersama-sama ABM MFLS serta memantapkan tadbir urus program alumni MFLS tahun 2022 dengan lebih baik. Antara program yang telah dirancang bagi tahun 2022 ialah program kepimpinan altruistik, kursus pengurusan kepimpinan alumni, program keluarga Malaysia, seminar kepimpinan, dialog kepimpinan, konvensyen alumni MFLS dan program-program di bawah ABM. Program-program yang telah disusun ini adalah untuk memastikan keberadaan alumni MFLS dapat dirasai dalam masyarakat dan seterusnya dapat menyumbang ke arah pembangunan belia negara. Kita adalah akar bangsa. Jika akarnya sihat, pokoknya pun sihat.
Jangan tanya apa yang dibuat oleh negara untuk kita, tetapi tanyalah apa yang boleh kita sumbangkan untuk negara. Terus ikuti kami di semua platform media sosial iLead. Jangan lupa temui kami pada jam 3 petang dengan 3 berita penting 3 kali seminggu pada hari Isnin, Rabu dan Jumaat hanya di Berita 3 Dimensi. Saya Asmida Arifin, Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia.